Hai pelajar-pelajar, cikgu nak tunjukkan tentang buku Ramalan Pasti Skor PT3 edisi 2019. Nah, buku ini mengandungi 4 subjek, BM, BI, Maths dan Sains. Dan cikgu nak tunjukkan isi kandungan untuk setiap subjek. Ya. Nah, ini bahasa Malaysia. Alright, bahagian ini bahasa Malaysia. Bahasa Malaysia lengkap dengan ramalan untuk kertas 1 dan juga kertas 2 berserta dengan soalan, 4 set soalan kertas 1 dan 7 set soalan kertas 2. Nah, kemudian cikgu nak tunjukkan untuk subjek bahasa Inggeris pula. Untuk subjek bahasa Inggeris, ramalannya hanya untuk penulisan kertas 2 bahagian part 1 dengan bahagian part 2 berserta dengan soalan-soalan, 4 set soalan kertas 1 dan 8 set soalan kertas 2. Kemudian diikuti dengan subjek sains. Nah, untuk subjek sains, seperti yang pelajar boleh lihat, fokusnya kepada bahagian B dengan bahagian C. Ramalan diberikan untuk tingkatan 1, tingkatan 2 dan tingkatan 3. Nah, buku ini akan mengandungi 4 set soalan peperiksaan yang lengkap berserta dengan jawapan. Dan yang terakhir sekali, buku ini juga mengandungi subjek matematik. Seperti yang pelajar boleh lihat, subjek matematik mengandungi 3 set soalan peperiksaan dan semua jawapan-jawapan disediakan pada penghujung. Cikgu nak tunjukkan isi kandungan untuk buku ramalan sejarah, subjek sejarah dan juga subjek geografi. Ya. Nah, seperti yang pelajar boleh lihat, yang ini buku ramalan untuk subjek sejarah. Nah, subjek sejarah akan mengandungi ramalan untuk tingkatan 1, tingkatan 2 dan tingkatan 3 berserta dengan 4 set soalan peperiksaan lengkap dengan jawapan. Nah, seperti yang pelajar boleh lihat, ini set-set ramalan yang disertakan, kemudian bersama dengan set-set soalan yang disertakan lengkap dengan jawapan yang disusun di belakang. Nah, kemudian buku ini juga mengandungi subjek geografi. Subjek geografi disertakan dengan ramalan juga untuk tingkatan 1, tingkatan 2 dan tingkatan 3 berserta dengan 4 set soalan peperiksaan yang lengkap dengan jawapan di belakang. Sekian, terima kasih.